Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dalam dan luar negara dalam dunia teknologi sepanjang minggu pertama Februari 2015 ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran komputer bersaiz mini iaitu Raspberry Pi 2 yang membawakan prestasi 6 kali ganda lebih pantas berbanding Raspberry Pi sebelum ini. Ia membawakan chip 4 teras berasaskan ARM V7, memori 1GB RAM dan menariknya ia bakal menyokong Windows 10 secara percuma apabila sistem operasi ini dilancarkan kelak. Pihak Google minggu ini dilihat telah melancarkan Android 5.1 Lollipop yang mana telah hadir bersama-sama pengenalan Android One di Indonesia. Melaluinya, ia membawakan kembali fungsi Silent Mode, penambahbaikan dari segi pengurusan RAM dan bateri serta menambah baik isu dari segi sambungan Wi-Fi. Selain Android 5.1, mereka turut menawarkan Google Earth Pro secara percuma kepada semua pelanggan dalam memudahkan proses pembinaan bangunan atau dijadikan sebagai alat pembelajaran. Minggu ini, pihak ARM telah memperlihatkan chip Cortex A72 yang membawakan sehingga 3.5 kali ganda lebih pantas serta penjimatan tenaga sehingga 75% berbanding Cortex A15 sebelum ini. Ia turut hadir bersama GPU terbaru iaitu Mali T880 yang mampu memainkan permainan dengan grafik seumpama konsol selain turut membawakan sokongan rakaman video 4K pada kadar 120 frames per second. Olympus minggu ini telah hadir dengan peranti lensa kamera terbaru menerusi Olympus Air yang mana ia boleh dihubungkan ke telefon pintar. Ia didatangkan dengan sensor 16MP Live MOS yang mampu merakam sehingga 320 gambar dengan pengecasan bateri penuh. Bagi yang meminati permainan komputer, pihak Razer telah memperkenalkan komputer Reaper Blade baru yang membawakan komputer gaming paling nipis dan ringan dengan saiz skrin 14 inci. Ia turut didatangkan dengan paparan QHD+, pemproses grafik NVIDIA GTX 970M, memori 16GB RAM dan bakal hadir ke pasaran Malaysia pada Mac 2015. Minggu ini, pihak Microsoft telah mula memperkenalkan versi percubaan Office untuk Windows 10 bagi pengguna yang menggunakan Windows 10 Technical Preview. Ia membawakan aplikasi Word, PowerPoint dan Excel yang dioptimasikan untuk paparan skrin sentuh selain menawarkannya secara percuma melalui Windows Store. Di Malaysia, pihak Samsung telah mula membawakan Galaxy Note Edge dengan rekaan skrin tepi melengkung ke pasaran tempatan dan ia boleh didapati dengan harga RM2,999. Selain itu, mereka turut sama menawarkan Galaxy Note 4 dengan variasi warna merah jambu di Malaysia dengan harga RM2,499 melalui pengedar rasmi Samsung di seluruh negara. Pihak Xiaomi minggu ini turut mengumumkan pelancaran Mi Pad mereka ke pasaran tempatan yang mana bakal dijual bermula 10 Februari ini. Tablet ini membawakan skrin bersaiz 7.9 inci, chip NVIDIA Tegra K1, memori 2GB RAM, kamera 8MP, dan bakal dijual pada halaman Xiaomi Malaysia dengan harga RM799. Beberapa peranti lain turut hadir pada minggu ini antaranya Lenovo S90 yang membawakan rekaan seumpama iPhone 6 pada harga RM939 dan Ligu Lead 7 dengan bateri berkapasiti 4000mAh pada harga RM599. Bagi yang ingin mendapatkan tablet Nexus terbaru, pihak HTC telah mula menjual Nexus 9 yang membawakan skrin 8.9 inci, chip NVIDIA Tegra K1 dan Android 5.0 Lollipop pada harga RM1,999. Selain HTC, pihak HP turut sama hadir dengan Pavilion Mini iaitu desktop bersaiz kecil ke pasaran tempatan dengan harga bermula RM1,199 untuk versi Intel Core i3. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak Uber dilihat telah meningkatkan harga bagi perkhidmatan Uber Black di Kuala Lumpur dalam usaha menjaga pemandu mereka di atas usaha dan tenaga mereka. Melalui harga baru ini, setiap minit perjalanan akan dicaj sebanyak 50 sen bersama caj jarak sebanyak RM1.40 untuk setiap kilometer yang mana bakal berkuat kuasa bermula hari ini. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa langgani saluran YouTube kami dan layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut serta artikel-artikel menarik. Saya Nisa untuk Amaz. Jumpa lagi minggu depan. Yosh!